Assalamualaikum, welcome YouTube channel Alif Amirul. Iya. Hati mati mati. Boy, kau cakap apa, Boy? Hai. Ya. Kau cakap apa? Dan apa yang dah suka gitu? Apa? Apa yang suka? Nanti ni suka kaku. Nanti suka kaku, bu. Muka ganas. Suara budak. Hina, menghina kau kita gini menghina kau. Tak hina. Oh ya, kau menghina kau. Ibu. Apa thank you. Apa thank ya, you. Ya, ya, i. Gimana tu tak cek? Jangan hina sangat kita. Tu orang komen. Tengoklah. Boy ada handsome boy. Macam ada Yondu. Boy macam Abata.